Hai pelajar, saya Cikgu Kartik, guru pengajian perniagaan Pusat Dengan Tanam SMK Tinggi Setapak, Kuala Lumpur. So, hari ini Cikgu nak bincang bahagian yang ketiga dalam pengawalan. Okay. So, tajuk kita hari ini adalah berkaitan dengan alat-alat kawalan. Okay. So, alat kawalan ni ada lima. Okay. Iaitu analisis titik pula modal, bajet, cartagan, analisis teknik menilai dan menyemak program atau dipanggil effort okay? dan juga cara laluan genting atau dikenali sebagai CPM. Okay? So ini adalah alat-alat kawalan yang kita boleh gunakan. So kita akan bincang satu demi satu. Okay? What is carta ah, Chartagan carta ni, ah, ni sebagai ulangan eh, kita pernah belajar dalam alat perancangan. So, yang dia sama. Okay? Merupakan satu penjadualan rancangan berbentuk graf. Ah, itu keyword yang pertama. Okay? Menunjukkan apa? Susunan aktiviti ikut turutan yang perlu disiapkan mengikut masa yang ditetapkan. Ingat yang kuning tu. Okey. Jadual rancangan berbentuk graf mendata, susunan aktiviti ikut turutan yang perlu siap dalam masa yang ditetapkan. Okey. Dan kenapa dikenali sebagai alat kawalan? Dia memantau kemajuan. We can see. Okey, kita boleh pantau kemajuan dari mula hingga tamat. Dia boleh mengawal penggunaan masa dan pastikan aktiviti dijalankan mengikut urutan. Sebab dia ala kawalan kan? Jadi kena kaitkan dengan maksud kawalan ni. Memantau, mengawal, memastikan. Okey? Ini carta GAN. Okay? Ini contoh carta GAN pelajar. Okey? Projek menyiapkan 100 unit kerusi kayu. Kita ada 4 minggu. Ini tempoh masa. Ini aktiviti. Aktiviti mesti ikut turutan yang betul. Mula-mula kita melakar, mendapat bahan mentah, memotong kayu, memasang kayu, menselek. Okay. So, yang hitam ni jangka masa dan ini kemajuan sebenar. Okay. So, ni berkaitan dengan contoh cartagan. Mungkin kamu diminta lakarkan atau kamu diminta berikan atau uraikan sebagai alat kawalan. Okay. Okay. Yang kedua ialah bajet. Bajet ni apa? Satu rancangan terperinci, okey, yang dinyatakan dalam bentuk nilai kewangan, okey. Detail plan ah, rancangan terperinci yang dinyatakan dalam bentuk nilai kewangan dan dia menunjukkan aliran masuk dan keluar sumber kewangan. So, sebagai alat kawalan, dia mengawal aliran masuk dan aliran keluar sumber kewangan. It's a control, kan? Okay. So, bila wang keluar, kita boleh control. Okay. Itu berkaitan dengan uh, bajet sebagai alat kawalan. Memastikan sumber digunakan dengan cekap tanpa pembaziran. Control. Okay? Supaya duit itu digunakan dengan baik. Merancang pendapatan dan perbelanjaan. Nah, ini bajet dah sebagai alat kawalan. Okey, contoh bajet. Okey, nampak tak? Dia ada lima bulan. Okey, ini anggaran penerimaan. Jualan, kutipan jualan, jualan aset. ini ah, penerimaan, aliran tunai masuk. Di mana keluar? Belian, gaji, belanjaan, belian serta dividen, cukai. Semua ni aliran keluar. Lepas tu kita bandingkan. Okey, aliran tunai masuk dengan aliran tunai keluar. Kamu dapat aliran tunai bersih. Okey. Baki tunai awal ni kita ambil dari bulan sebelumnya. Okey, dan ini baki akhir yang kita dapat 3510. Jadi kita boleh buat perbandingan untuk setiap bulan. Okey. Ha, macam jualan tunai ni nampak mula-mula turun lepas tu naik semula. Okey, ala kawalan ni. Kalau semakin merosot, boleh ambil tindakan pembetulan. Kutipan jualan, okey, adakah semakin meningkat atau menurun? Kalau menurun, boleh ambil tindakan pembetulan. Okey. Okey, yang ketiga, pert, okey, program, evaluation and review teknik, okey, teknik menilai dan menyemak program, okey. So pert ni dia sama seperti CPM, okey. Ah dia mengandungi urutan aktiviti agar projek dapat dilaksanakan mengikut masa yang ditetapkan. So dia sama seperti CPM, okey. Dia bantu kita kenal pasti masa penyediaan projek dan jumlah kos penyiapan projek. Okay, how long it takes and how much you have to spend. Okay, supaya boleh mengelak kelewatan pelaksanaan projek. Dan satu lagi perkara penting adalah dia menyediakan maklumat terkini tentang pelaksanaan suatu projek. Jadi, bantu pengurus untuk membuat keputusan dengan segera. Dia boleh beritahu hari ini berapa persen dah siap. Okay, besok berapa persen dah siap. Jadi, maklumat terkini ini membantu dia buat keputusan yang baik dan juga bertindak sebagai alat kawalan. Adakah perancangan ni atau rancangan kita ni buat seperti yang telah ditetapkan? Okey. Ini contoh PERT. Okey, contoh PERT dah dia sama seperti CPM glass. Ini adalah events, okey. Ini critical part ni nampak. Okey, ini critical part ni. Ini menunjukkan jangka masa yang paling panjang untuk menyiapkan sesuatu projek. Okey. Duration berapa lama bilangan hari. Okey. So ini dipanggil PERT. Jadi kita boleh buat anggaran kos. Okey. Anggaran kos untuk menyiapkan sesuatu projek. Okey. Uh, cara laluan genting atau critical path method. Okey. So cara untuk mengenal pasti aktiviti penting atau critical. Okey ingat dah. Aktiviti penting atau critical. Uh, jangka masa terpanjang untuk menyiapkan sesuatu projek. Okey. Okey. Uh, aktiviti penting atau kritikal satu. Yang kedua, jangka masa terpanjang untuk menyiapkan sesuatu projek. Okey, memastikan aktiviti kritikal disiapkan mengikut masa yang ditetapkan supaya tidak mengganggu aktiviti lain dan mengawal projek agar disiapkan mengikut masa yang ditetapkan. Last one, kita boleh mengawal kos. So, dia lebih kurang sama dengan per class. Okey, almost same. Okey, Start, finish. Okay, ini activity yang perlu kita jalankan. Seperti yang kita bincang dalam tajuk perancangan kan. <tuh> A dengan B ni boleh bermula dengan serentak. A mengambil masa 3 minggu. B mengambil masa 4 minggu. C dan D ni kena tunggu A. Tanpa A, C dan D ni tak boleh berjalan. E, kena tunggu B buat dulu. Lepas B, baru kita boleh buat E. Hmm. Jadi, kalau kamu ikut turutan ni, kita ada A, C, F finish. A, D, F. Dan kita ada B, E, G. Finish. Jadi, kamu kena kenal pasti yang mana laluan genting. Iaitu laluan yang paling lama. Jadi, so, tengok. A, C, F ni 3 tambah 2 tambah 1. Jadi, 6 minggu kan? Okey. Kalau A, D, 3 tambah 2, 5 minggu. Okey. Kalau kamu tengok yang ketiga, PEG, yang ni 4 tambah 2 tambah 1, 7 minggu. Okay. So, ini adalah laluan genting. Okay. Dia mengambil masa 7 minggu untuk menyiapkan projek. Okay. So, CPM ni tujuan dia adalah untuk mengenal pasti aktiviti paling penting dan juga jangka masa terpanjang untuk menyiapkan sesuatu projek. Okay. We call that CPM. Ha? Okey. Titik pulang modal. Okey, titik pulang modal ni dia menentukan tahap output di mana jumlah kos sama dengan jumlah hasil. Dia sama seperti alat perancangan yang kita bincang sebelum ni. Okey. Uh, di mana kita boleh break even. Break even maksudnya apa yang kita belanja kita dapat balik. Itu dipanggil pulang modal. Katakan yang belanja RM5,000 untuk mulakan perniagaan. Lepas perniagaan kamu dapat RM5,000. Itu dipanggil pulang modal. You belanja RM5,000, you dapat RM4,000, maksudnya kita rugilah. Tak dapat balik modal kan? Kalau you belanja RM5,000, kamu dapat RM7,000, maksudnya kamu dapat untung sebanyak RM2,000. Okay? So, pula modal ni tahap output di mana kos sama dengan hasil. Okay? Iaitu kita nak kenal pasti unit minimum yang kita boleh dapat balik modal. Ia juga bantu kita menetapkan harga. Okay? We can decide on the price dan juga merancang pengeluaran untuk mendapat sasaran untung. Target profit dah. Ini analisis titik pulang modal. Okay? <coughs> Jadi kalau formula kita pernah belajar dalam alat perancangan, kos tetap bagi dengan harga tolak kos berubah. Itu formula untuk mencari pulang modal. Okay? Kalau ditanya dalam bentuk ringgit, unit darab dengan harga. Okay? Okey itu saja untuk hari ini. Uh, so Cikgu dah bincang alat-alat kawalan. Okey. So harap apa yang Cikgu sampaikan ni bantu kamu. Jangan lupa subscribe, like dan share dan jangan lupa komen apa-apa sebarang isu ataupun soalan ni bolehlah kamu tanya dengan Cikgu. Ha? Okey, good luck, try your best. Ah uh, Cikgu harap sangat kamu akan dapat A dalam pengajian perniagaan. Okey, bye.